Alright geng, jadi kita sembang pasal setup lah. Tadi nak sembang dekat dalam tu, apa, lepas buka radio. Sekejap lagi kalau buka radio, tak boleh monetize. Okay, jadi rod yang saya pakai hari ni, Queen Teton eh. Queen Teton 24LB dari Sufix, 4 pound. Ni shock leader dia 8 pound. Shock leader tu buat dalam satu depa. Lepas tu, ada stopper. Ada stopper dan ada swivel. Okay, swivel ni kecil lah, kecil. Swivel yang kecil bagi umpan tu tenggelam. Tu pambu untuk mata kail pula buat dalam satu jengkal lah. Satu jengkal. Okay, pambu dia satu jengkal. Lepas tu pelampung guna nombor 7. Nombor 7 ni kira okey lah. Tadi guna kan, kira okey lah sebab dia tak tenggelam sangat kan. Hook pakai angler. Hook jenama angler saiz 4. Hook jenama angler saiz 4. Okay, jadi yang tu je lah setup yang saya gunakan. Okay, lepas tu masuk kolam macam biasa. Kita ukur dulu ayak. Macam saya guna tadi, letak batu ladung yang ikat dengan getah. Lepas tu cakok mata kail. Lepas tu kita ukur ayak macam tu kan, bagi agak-agak okay. Lepas tu kita boleh mengai dah. Boleh start mengai. Tadi saya ambil 3 jam. 3 jam RM60. Okey, 3 jam RM60. Jadi kalau ada yang berminat boleh pi dekat apa Facebook dia, Facebook Kolang Reinfo. Lepas tu kalau nak main sini dia kena book. Buat masalah nak main sini kena book. Book dulu sebab satu kolam 10 orang saja dalam satu masa. Okey. Alright, jangan lupa like, share dan subscribe tanpa sebab Harun Sikit Channel. Jadi
mana pun. Okey geng, yang ni udang yang last, udang yang terakhir geng. Macam mana? Okey. Udang yang terakhir eh. Ha. Udang. Okay, geng, kita akan timbang geng. Timbang udang ni. Tengok dapat berapa. Kosong. Orang tanah dia orang tak kerja tadi lah. Jadi kita tak kerja satu hari ni mulalah dia orang. Bersin langsung tak ada kan. Bersin tak ada. Okey geng, dapat 800. 850. Alright, jangan lupa like, share dan subscribe tanpa sebab. Ha, Harun Sikit Channel. Jadi kita akan berjumpa lagi. Assalamualaikum.